Yang lain okey? Ke masih lagi di awang-awangan, menikmati udara yang segar, sejuk pagi ni kat tempat saya nak hujan-hujan dah ni. Setelah berminggu-minggu panas, pagi ni nak hujan sikit, sejuk kan? Bangun pagi kan. Sebelum ni awak ada kelas pagi tak hari Sabtu? Oh, ini first time lah. Wah. Okey. Tak apa. Alright, okey. Seperti mana yang kita dah discuss in the previous week, iaitu hari Sabtu kita akan focusing on daripada software. Dan software yang telah saya inform dengan awak yang kita akan guna adalah dikenali sebagai BandLab. Okay, just to recap back, BandLab ni dia datang secara percuma, okay, tak perlu bayar. Tetapi bagusnya bila datang secara percuma ni, dia punya level dia sama dengan software-software yang berbayar lah. Okay, so dia ada 3 method untuk pakai kita punya software. Satu, kita boleh menggunakan web browser. That means you tak payah install dalam PC. Semua akan save dalam cloud. That means you have to create some accounts lah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, you guys boleh download software tu dan install kat dalam PC. So dia ada kat dalam kita punya PC. So anytime you guys nak guna, tak perlu menggunakan internet connection, you guys boleh pakai dan buat. Dia nampak lebih intuitif lah if let's say you guys use the desktop version. Okay, much more professional and then senang you guys nak arrange the music instruments. Okay, and the last one, dia ada juga dalam bentuk mobile. So that means kalau macam for example you ongoing, okay, dekat mana-mana tengah free dan sebagainya, you guys boleh menggunakan on mobile lah. Okay, so jadi apa yang best tentang on mobile ni, you boleh dapat those touchscreen punya features. Touchscreen punya features tu, that means bila kita nak compose a music with an instruments tu lebih senang berbanding kita menggunakan mouse. Alright, okay. So you guys boleh choose anything, okay. Tapi saya recommendkan kita menggunakan browser. So because not everyone can afford untuk ada performance punya PC untuk install secara desktop, dan not everyone nak install dekat dalam tu secara mobile. Alright, okay. So what we are focusing now is more on kepada browser. Okay, so kita buka kita punya BandLab tu, okay, menggunakan browser. So whenever you guys dah buka menggunakan browser, so I share my screen right now. Can you guys see? Nampak? Boleh nampak? Boleh nampak Alright. Okay. Kita akan go to introduction first. Apa dengan BandLab ni once kita dah gunakan browser lah. Okay. So whenever you guys dah create account very simple. You guys boleh linkkan dengan you guys punya email punya account. Dengan Facebook pun tak silap saya boleh. Okay. Tapi saya lebih prefer email, linkkan dengan email. Sebab senang apa-apa dia akan straight away masuk dalam saya punya email lah. In case if anything. Okay. Right, okay. So, for the first time, semua akan dapat macam ni lah, this kind of punya interface. Selepas kita dah register, you guys akan dapat this kind of punya interface. Ada tak? Tapi ni tak adalah. Yang workshop semua ni, BandLab tutorial ni semua tak adalah. Ni yang saya buat di previous class lah. Okay. So, basically, you guys akan ada this lah. Kita ada this 5 tab buttons and then you have this bell icon, chat, and then this one is your extra features and then your profiles, okay, and everything lah. And then kalau you guys tengok kat sini kita ada explore dengan library. Okay, you guys dapat tak the same interface yang macam saya ni? Dapat Alright. Okay. So basically sebenarnya BandLab ni adalah simple. Dia kalau based on pada previous punya software yang selalu saya pakai, iaitu GarageBand. GarageBand ni hanya limited to Apple punya sistem sahaja. Okay. Dulu saya lama jugalah pakai GarageBand ni sebab GarageBand ni memang sangat senang dan sangat-sangat menarik apabila kita belajar menggunakan GarageBand. Okay, dia memang kira memang friendly user habis lah. Maksudnya daripada orang yang memang tak tahu pasal instrumen ataupun tak tahu pasal music, bila dia menggunakan GarageBand, automatically dia memang terus menarik perhatian untuk menggunakan instrumen tu dan juga software, dan dalam masa sama terus menarik perhatian minat dia untuk belajar tentang music lah. Okay, sebenarnya music ni tak susah, tak. Okay, dia simple and senang je. Cuma yang penting kita kena ada those kita panggil sebagai kita punya creativity dan kita punya instinct untuk how to develop
the sound, macam mana kita nak compose sound dan sebenarnya. Alright, okay. So kita go through dulu kita punya interface dekat yang kita ada kat sini. So the first one kita ada yang dekat atas ni, yang kita ada 3 icon ni, feed, explore dan juga library. So normally whenever kita go to feed, ini adalah seperti kita punya Facebook lah. Facebook ke Instagram not sure. Ini adalah more on kepada you punya profile. Feed ni maksudnya you guys create you guys punya account, dan you guys punya account ni akan di-sharekan dengan worldwide. Jadi apa benda yang you guys buat dalam kita punya BandLab ni, you guys boleh share secara worldwide. Dan orang daripada country-country lain yang melihat awak punya sound dan you guys buat recording tu, you guys boleh share dengan dia. Dalam masa sama, you guys boleh make money lah. Make money maksudnya kalau for example ada somebody approach you, dia kata, oh kita suka you punya lagu, kita nak beli you punya lagu, how much you guys nak sell? Macam tu, itu you guys punya deal dengan dia orang lah. Tapi dekat sini tempat untuk kita meletakkan apa semua jenis kita punya creativity works lah. Tapi more on focusing kepada sound. Okay. So kalau macam for example saya dah lama dalam ni, so saya boleh tengok lah orang-orang yang pernah act dengan saya ni, dia punya music, dan saya boleh play. So saya boleh give a comment macam mana, okay ke tak okay dan sebagainya lah. Dalam masa sama you guys boleh do a collaboration dengan dia orang lah. Okay, kalau dia request for a collaboration dan sebagainya. The same exactly like macam Facebook. So you guys boleh update your status and everything so on. Alright, itu dekat bahagian feed. Alright, okay. Right, okay. And the second thing, kita ada explore. Okay, dekat explore ni lah macam for example, kita punya area untuk kita tengok lah what kind of music yang kita rasa, genre music yang kita rasa kita nak. Okay, kalau tengok ke atas ni, dia ada kategoriskan sebagai 4 on the top tu. Kita ada hip hop, pop, electronic dan juga R&B. Dan bawah ni you guys boleh connect dengan all the creators, music, composer dan sebagainya dekat sini lah. Okay, ikut apa yang you guys rasa you guys nak cari. Okay, so a lot of things lah dekat sini yang you guys boleh explore berkaitan dengan music dan juga software. So you guys boleh tengok lah feature-features apa yang ada, apa sekarang the current trending of kita punya music yang dibawa kat dalam dunia sekarang ni, okay, dan sebagainya. Dekat sini adalah untuk bahagian explore. And then the last one, kita ada library. Library ni adalah tempat untuk kita lihat semula di mana projek-projek yang pernah kita buat menggunakan software ni. Okay, so untuk pengetahuan awak, bila kita menggunakan sistem browser, dia tak ada file save tau. Dia bukan save, dia tak ada save. Okay, dia akan automatically save untuk kita. Jadi you don't have to worry if let's say your file is missing. So kata, sir, saya punya ni saya tak tahu, saya lupa nak letak file saya dekat mana tak. You guys buka je software ni, login balik account, automatically you punya working file akan ada. Okay, dan benda ni banyak dia dah fully utilized dekat kebanyakan software dekat dalam either Windows ataupun PC. Okay, dan kalau dia tak macam zaman dulu lah. Zaman dulu macam for example whenever kita do a Photoshop ni is quite familiar lah, software yang orang selalu pakai untuk photo editing. Okay. Sorry, masa saya belajar Photoshop dulu, the biggest problem yang ada sebenarnya bila pakai Photoshop ataupun Illustrator dulu, okey, kita orang tengah buat kerja, tengah buat website ni, minggu depan ni nak submit kat lecturer ni. Okey, tengah buat, tiba-tiba pop, dia padam. Software tu padam, PC tak padam, software tu padam. Maksudnya dia crash. Okey. So bila dia crash, kita kena buat balik A sampai Z. Itu the problem lah. So apa kita orang punya tindakan adalah every single move, maksudnya after 10 minit kita orang tekan save. After 10 minit kita orang tekan save. Maksudnya kita kena tekan, always tekan save supaya dia tak lost those data lah. Okay. So bila time by time Adobe pun nampak kebanyakan creator ada masalah yang sama, artis designer pun ada masalah yang sama. So apa dia buat? Dia buat auto save. Okay. So itu yang sekarang ni menjadi perubahan pada software lah. Okay, sekarang ni apa benda yang kita buat, automatically dia akan save every single step yang you guys tukar. Okay, so jadi you guys tak akan lost you guys punya data lah. Okay, dalam PC pun sama dan cloud pun sama. Cuma dekat PC, kalau kita buat ke PC, file you masih lagi di store kat dalam PC. So in case apa-apa jadi dengan PC you crash ke atau PC you tiba-tiba corrupt ke, you memang kena redo balik lah. Okay, tapi kalau sekarang ni kita dah ada cloud system. Okay, macam for example kita punya BandLab ni yang file disimpan di dalam cloud. So jadi you guys boleh pergi mana-mana PC. You guys tak kisahlah Linux ke Windows ke, PC tu tak ada spek graphic card ke tak apa. Yang penting dia ada kita panggil web browser. Okay, buka je web browser dan kita boleh buat. So semua akan store dekat dalam tu. Even though sekarang ni kalau macam for example if kita ada kita punya Google account pun dah sekarang dah ada kita punya Google
Google Words, lepas tu kita ada Google punya Excel yang macam spreadsheet tu, lepas tu kita pun ada Google Slide untuk presentation. Sama macam Microsoft lah, yang you guys punya Word, you guys punya Excel dan you guys punya PowerPoint. Okay, yang di mana benda tu kena install dekat PC, tapi yang ni tak dibuat secara online. So, jadi apa benda you guys pergi mana-mana pun boleh on the spot, kita masih lagi boleh tukar. So, ini exactly lah dalam kita punya BandLab ni. Alright, okay. So, bila kita sampai dekat kita punya library ni, sistem autosave dia, bila kita sampai dekat kita punya library ni, kita ada things lah yang kita boleh tengok lagi. Okay, for example, ni adalah projek yang saya pernah buat. Okay, ini kalau ada album, if like say I compose a song, okay, dan saya nak buat saya punya album, saya boleh compose saya punya album. Dan dekat sini a collection, saya pun tak ada buat collection lagi. Ini kalau saya ada saya punya band, that means saya connect dengan orang-orang yang lain. Okay, maybe saya for example a guitarist, okay, lepas tu ada drummer, lepas tu saya ada saya punya bassist dan sebagainya. So saya boleh create saya punya own band, okay, dekat sini. So every single each person akan share lah dia punya music instrument yang telah diorang compose. So bila kita boleh combine untuk create satu song lah dekat sini, okay. And the last one, kita ada communities lah. Communities ni, for example, you guys boleh join you guys punya specific communities berdasarkan apa yang kita explore tadi dekat kita punya channel yang atas ni. Alright, okay. So these are the basic interface yang ada dekat dalam kita punya BandLab. Alright, okay. So dekat atas ni standard lah, kita ada kita punya the bell icon untuk notification in case kalau macam ada somebody add tu. Kalau macam for example sini ada orang nak add saya, ada 18 orang pending. Oh, tadi ada. Okay. So kata for example ada orang request untuk add tu, kita boleh tengok kat sini. Alright, okay. Sekejap sorry. Tak ada, right? Okay, lepas tu you guys boleh do some chat, conversation, okay. And then di sebelah button ni untuk kita tengok lah apa yang extra dia bagi kat sini, dan this kita punya profile. So you boleh edit your profile, change your picture and everything. Alright, okay. Semua dekat sini secara standard dia. Alright. Okay, so far semua okay? Boleh? Boleh Okay. Right, okay. So, apa saya nak buat sekarang ni lah, kita nak go through deep lagi tentang kita punya software. So, bila kita nak create kita punya sound, ataupun kita nak start buat composing something, kita kena start kita punya proses lah. So, the first process adalah dekat atas sebelah kanan ni, dia ada red button yang tulis plus create. Okay. So, apa saya nak you guys buat, klik pada yang button atas ni, nanti dia akan come out with this pop-up. Okay. Cuba tekan dulu. Nanti dia akan keluar pop-up yang macam ni. Ada tak? Jadi Alright. Okay. So sebelum kita go deep down lagi, dekat sini lah button-button yang kena saya explain dengan you guys, supaya you guys akan tahu apa dia punya features yang ada di apply dalam kita punya software lah. Okay. So the first one, kalau kita tengok kat sini daripada 5 button yang ada kat sini, the first one ni adalah dikenali sebagai instrument. Okay, instrument yang di mana kalau kita use your keyboard or connect via MIDI to play your virtual instrument. Okay, bermaksud dekat sini dalam software ni dia dah ada those instrument yang memang common sense yang selalu kita tahulah. Drum kit, saxophone, piano, lepas tu kita ada organ, lepas tu what else kita ada? Bongo, congo dan everything lah. Semua yang instrument, buatkan instrument, gitar dan sebagainya memang ada. Tetapi dia dah convertkan secara digital. Dia tak macam secara analog. Analog bermaksud kita akan bermain secara fizikal. Fizikal tu ialah macam for example you ada gitar, you guys kena ada gitar. Kalau you nak main piano, you guys kena ada piano. Kalau you guys nak main for example bassist, you guys kena ada gitar bassist. Okay. Tetapi dengan menggunakan yang the first one ni, the first icon instrument, semua dah ada. Kita hanya perlu menggunakan keyboard. Bukan keyboard lah. Keyboard kita punya PC tu. Dia bukan keyboard yang macam piano tu, tak. Keyboard PC. Keyboard PC ni dia telah mappingkan dengan all the instrument. So there was a few key tu. Bila kita tekan, kita akan dapat the same sound macam mana kita main yang original punya instrument. Okay. So nanti kejap lagi kita akan tengok yang the first one lah. Ataupun satu lagi function adalah di mana kita boleh connectkan kita punya software ni dengan MIDI. MIDI ni ada dia
Dia sebenarnya ada satu mesin tu nama dia MIDI. MIDI ataupun dikenali sebagai synthesizer. Synthesizer ni kalau you guys pernah tengok lah. Pernah tengok tak macam yang organ keyboard tu? Organ keyboard. Pernah tengok tak? Sekejap So, okay, jap. Tak apa. No worries. Synthesizer ni sebenarnya is a machine in which dia memberi kita fully stop. Saya tunjuk ini. Tab. Okay. Mesin yang ni. Ni. Pernah tengok tak yang ni? Nampak kan? Okay. Yang ni. Macam ni. Okay. Ini ada orang kata, kalau ada orang yang tak tahu, orang kata, "Sir, ini piano, sir." Tak. Dia memang macam piano. Dia akan ada black key dengan white key, betul. Ni memang macam piano. Tapi sebenarnya mesin ni dikenali sebagai synthesizer. Nampak ni? S-Y-N-T-H-E. Synthesizer. Ataupun dikenali sebagai MIDI player. Kenapa dia panggil sebagai MIDI player? Sebab output yang dikeluarkan tu adalah MIDI player. Alright, okay. So, apa feature synthesizer ni? Synthesizer ni adalah di mana, kalau awak tengok pada gambar ni, dia ada banyak button atas ni. Banyak sangat button atas ni. Kalau macam piano, dia tak ada button-button atas ni. Dia kosong. Dia hanya ada black key dengan white key saja. Okay. So, apa yang button atas ni buat adalah, setiap mesin synthesizer ni, dia datang dengan tengok apa yang diinstall. Kadang-kadang ada 180 instrumen, jenis instrumen yang dia dah pre-install dalam ni. Kata macam for example, you need a sound of a drum kit. So you select dekat button atas ni a drum kit, then every time bila kita tekan dekat kita punya piano ni, dia akan keluar bunyi drum kit. Dia tak akan keluar bunyi lain. Dia tengok apa yang kita nak pilih. That means kita boleh compose a sound. Kalau macam for example kita tak ada drum kit, kita boleh pilih kat sini drum kit. Kalau macam for example you nak sound gitar, you cari gitar, so you adjust the sound dan sebagainya, you main dekat sini, dia akan keluar bunyi gitar. So ini kita panggil synthesizer. So benda ni, mesin ni dia ada USB. So once you guys connectkan dengan you guys punya PC dan you guys buka software tadi, yang ni kita boleh play. Bila kita tekan di sini, dia automatically akan record dalam kita punya software tadi. Right, okay. So yang synthesizer ni dia dah majulah, dia tak macam dulu lah. Dulu dia memang just a simple macam this one lah. This one is the black one, yang lama punya, memang agak simple dan sebagainya. Tapi nowadays dah makin lama makin maju lah, you guys boleh tengok lah. Dekat market pun dah ada banyak sekarang orang jual, yang murah-murah lah. Selalu standard Yamaha, yang macam ni for example Roland. Roland is quite famous juga lah, orang pakai Roland ni. Dia agak mahal sikit. Roland, Yamaha, Sony, tak silap saya ada okay. Dan sekarang ni pun dia dah ada yang ada USB port, maksudnya dia ada cucuk USB. So you dah compose lagu you dekat dalam yang kita punya ni, you ambil, you cucuk kat sini, you tekan play, dia akan mainkan lagu dalam USB tu. Dalam masa sama you guys boleh tekan ni main. You main sama lah, maksudnya ada dua source yang kita masukkan dan kita boleh play sekali dekat sini. Alright, okay. Ini serba sikit tentang synthesizer. Nanti risau, nanti kita akan belajar ada satu bab tu, apa features of synthesizer ni. Apa dia punya features dan sebagainya. Kenapa kebanyakan composer dia ada this kind of punya machine. Alright, okay. Boleh? Alright. Okay, kita return balik tu kita punya BandLab tadi. Okay, itu yang the first one lah, instrumen tu. Either kita boleh menggunakan kita punya keyboard PC tu ataupun keyboard laptop awak, kita juga boleh connect dengan kita punya MIDI player tadi lah, ataupun synthesizer. Tapi dia kita main secara virtual. Alright, okay. Yang kedua kita ada drum machine. Drum machine. Okay, drum machine ni adalah satu, dia bukanlah machine sebenarnya. Drum machine ni sebenarnya adalah satu proses yang di mana dalam software ni kita buat, dia dah siap buat untuk kita untuk menghasilkan bunyi drum dan sebagainya lah, dia dah built in. So apa yang kita perlu buat adalah kita kena susun kita punya drum beat dekat dalam kita punya timeline yang dia dah bagi tu. Itu kita panggil drum machine lah. Selalunya drum machine ni memang sangat simple dan memang kebanyakannya artis banyak pakai yang memang dalam internet lah. Okay, dia orang buat sebab drum machine ni dia tak akan ada banyak beat, dia akan ada 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4.
Okay, selalu drum machine awak tahulah kita ada kita punya apa dos kita punya drum kit punya sistem lah. Lepas tu kita ada satu untuk stepper dekat bawah. Okay, itu drum kit. Nanti kita akan tengok juga. Okay, alright. So dua instrumen dekat sini yang kita boleh add on. Selain tu juga kita boleh juga masukkan voice. Okey, kalau tengok kat tengah-tengah ni, okey, kita boleh masukkan voice, maksudnya saya boleh buat saya punya own voice recording untuk saya masukkan dalam software. Okey, either kita menggunakan kita punya built-in microphone yang ada dekat dalam awak punya PC ataupun kita boleh connect dengan external microphone. Nanti ada setting lah kita kena buat untuk make sure that kita punya PC ni boleh detect kita punya microphone. Tetapi yang bagusnya software ni boleh detect kita punya sound dan dia akan tahu spesifik sound ni untuk apa, untuk apa, untuk apa dan sebagainya. Alright, okey. Lepas tu kita ada gitar. Okey, gitar dan bass lah. Okey, dua ni lah. Okey, gitar dan bass ni. Alright, okey. So, apa yang dia boleh buat pada gitar dengan bass ni, in case lah kalau macam for example ada antara you guys ni yang memang kaki kaki muzik yang selalu pergi jamming ke dan sebagainya, ataupun you guys ada gitar current ataupun gitar bass dan sebagainya. So, apa you guys boleh buat? You guys boleh ambil you guys punya gitar, cucuk kabel pada you guys punya gitar current, masukkan dekat dalam kita punya, connectkan dekat sini dekat 3.5 punya jack. You boleh menggunakan software ni sebagai you guys punya amp dan effect. Ataupun kalau selalunya pemain gitar akan panggil gadget lah. Gadget tu maksudnya kita nak bagi dia sound effects dia berbeza-beza untuk gitar dan juga bassist. Jadi you tak payah beli amp, you guys tak payah beli gadget sebab benda ni dikonvertkan secara digital. Itu yang adalah. Sama juga macam bila kita belajar software GarageBand yang dekat Apple tu. Dia pun ada features yang sama. So saya boleh connectkan saya punya gitar masuk kat dalam saya punya Apple ataupun MacBook. Lepas tu MacBook saya akan keluarkan sound gitar dan effect yang saya pakai. Jadi saya main gitar tu macam biasalah. Cuma saya akan ada beza dia punya effects dia dan sebagainya. Okay? So inilah feature-features yang ada. Okay? Yang kebanyakannya memang artis akan pakai this kind of punya features lah. Ataupun music composer akan pakai this kind of punya features. Alright? Okay? Lepas tu bawah tu ada dua button lagi. Okay, iaitu import MIDI untuk kita import kita punya file tadi. Kalau kita main menggunakan synthesizer tadi, kita dah ada, so kita boleh import ataupun kita boleh browse sampel-sampel yang ada orang buat dekat internet. Alright, okay. So benda-benda ni lah yang memang kita. Tapi benda ni semua kita akan go through nanti. Don't be worry. Alright, okay. So apa yang kita nak buat sekarang ni adalah kita nak select yang the first one ni. Okay, instrument the first one ni. So apa yang perlu buat, klik saja yang the first one ni. Nanti dia akan keluar this kind of punya interface. Okay. Ada tak? Ada. Okay, ada okay. So dia agak macam confused sikit sebab lain kan. Okay, tapi tak risau. Saya akan terangkan dengan awak macam mana kita nak buat Okay. Ada yang tertinggal tak? Semua okay? Boleh follow? Boleh. Okay. Okay, first thing first, apa yang saya nak you guys buat adalah dekat atas kali ni you guys akan nampak new project ni. Betul? New project yang atas ni. Okay, tukarkan dia kepada tutorial 1. Supaya nanti you guys tahulah ni tutorial ni kita buat apa kan. Tukarkan kepada tutorial 1. Okay. Okay dah? Alright. Okay. So, lepas kita tukarkan pada tutorial 1, okay, baru kita nak berkenalan dengan kita punya interface atau kita punya ni lah, kita punya software ni. Alright, okay. So, software ni dia terbahagi kepada 3 bahagian. Okay. Bahagian pertama adalah bahagian atas ni. Bahagian pertama adalah bahagian atas yang di mana ada orang ni, Izalia. Awak on awak punya mic. Okay. So yang bahagian atas ni Okay, bahagian atas ni di mana kita ada file,
Lepas tu kita ada edit, kita ada view, kita ada setting dan juga apps. Ini file ni dia tak samalah macam kita normal file yang kita ada tadi, lain sikit. Okay. Sebab dia adalah web based. Okay. So dia lain sikit lah. Okay. Tapi jangan risau, nanti kita akan tengok macam mana functionality yang kita boleh adjust menggunakan kita punya ni lah. Okay. Lepas tu kita punya yang ni, those icon macam ni. Okay. Yang standard kita tahu kita ada button play, kita ada button forward, kita ada button backward untuk go to the end. Lepas tu kita ada ini. Ini wajib kena ada, iaitu record. Ini adalah kita punya code, time code. Okay, time code tu lah numbering yang kita nak tengok kita punya tu. Lepas tu kita ada kita punya key. Key ni pun penting. Okay, untuk kita setkan kita punya key tu nak laju ke nak cepat. Ini adalah kita punya metronome. Okay, kita punya meter lah. Okay, yang kita boleh adjust. Kalau macam for example, selalunya bila orang akan guna ni sebenarnya untuk kita betul-betul dia ngam-ngam kita punya step dia macam mana dan sebagainya. Alright, okay. Nanti saya akan terangkanlah macam mana kita nak gunakan function this thing. Okay. So these are the first section yang dekat bahagian atas ni. Alright, okay. The second section adalah yang bahagian bawah ni. Okay. Bahagian bawah ni yang whenever you guys dah start, tengok ada macam kata-kata graph tu. Okay. Those line, the vertical line tu Okay. Dan dekat sebelah kiri ni, kalau tengok kita ada the first one tu yang dia letak instrument. Dia tulis instrument je. Okay. Dan kalau perasan dekat sebelah kiri tu juga, sebelah instrument tu dia ada gambar macam icon. Icon tu kalau tengok itu adalah macam icon piano lah. Alright. Okay. That's why bawah ni kalau tengok, ada dia nampak macam piano sikit, dia tulis grand piano. Alright. Okay. So di atas tu adalah icon piano. Alright. Okay. Ini adalah the first track. Track kita yang pertama yang dekat bahagian atas ni. Okay. So maksudnya sekarang ni kita tak ada track lain. Kita ada satu track sahaja. Okay. Kita maintain dulu kat sini satu track. In case kalau kita nak add another track, kita boleh pergi dekat atas ni. Ada satu icon yang kita boleh add another track. Okay. Okay. Nanti kejap lagi kita akan buat macam mana kita nak add another track. Okay. Lepas tu bahagian yang ketiga adalah bahagian bawah. Bahagian bawah ni adalah reflection of bahagian atas. Dia adalah setting untuk yang kita punya single track. Every single track yang kita buat, dia adalah reflection dekat bahagian bawah ni. What kind of instrument yang kita nak pilih. Macam mana kita nak main dan sebagainya. Macam mana kita nak guna dan sebagainya. Alright, okay. Dan lepas tu bawah tu adalah kita punya sedikit kita punya extra lah. Kasi tengok ada instrument, ada effects, ada MIDI editor. Okay. Lepas tu sebelah kanan tu ada lyrics, ada sample, ada MIDI mapping dan sebagainya lah. Okay. So benda ni kita boleh off dulu. Alright. Okay. So yang paling obvious sekarang ni, okay, yang kita nak tengok kat sini, yang kita boleh buat adalah, kalau perasan dekat bawah tu, you guys akan nampak macam a small punya piano. Betul? You guys akan nampak virtual piano. Nampak tak yang bawah ni? Ya, dia ada tulis grand piano kan? Okay. Grand piano ni yang di mana kalau nampak kat situ, dia dah siap mapping setiap satu key tu dengan key yang ada pada kita punya komputer punya keyboard. Z, X, C, V, B, N semua dan sebagainya lah. Okay. So dekat sini lah yang macam saya bagi tahu, dia akan convertkan physical piano kepada virtual piano. Yang di mana bila kita tekan tu, dia akan keluar bunyi piano. Exactly macam piano. Okay. So piano dia bukan awak tekan sekali lepas tak? Okay. Siapa cakap tadi? Okay. Dia keluar apa? Itu drum key kot. Dia patutnya grand piano. Sekarang ni kita berada dekat grand piano. Macam tak apa nanti jangan risau. Jadi kita adjust risau. Okey. So sekarang ni kalau macam dekat saya ni, dekat sekarang ni saya adalah dekat grand piano. So dekat sini ada kita punya icon dan juga kita punya key yang telah di mappingkan. Okey. So P O I U, lepas tu 78 untuk black key. Okey. So benda ni kita boleh adjust dan sebagainya. Alright, okay. So whenever kita nak buat, kita just menggunakan keyboard yang ada pada kita punya keyboard ni untuk kita mappingkan dekat situ. Macam for example, let's say
Alright, okay. So kita boleh play lah kita punya keyboard tu menggunakan kita punya keyboard ni lah. Okay. So dekat sini ada few setting yang kita boleh adjust. Kalau kita tengok sini kita boleh tambah dia punya pitch dia, iaitu kita punya octave tu. You guys boleh upkan lagi ataupun you guys boleh low downkan lagi sebenarnya. Okay. The more kita ke kanan, tak silap saya, the highest dia punya frekuensi. Okay. Lagi tinggi dia punya pitch. Okay. So the less the octave yang kita letak tu, the lowest dia punya frekuensi. Piano tu sebenarnya panjang tau. Dia bukan pendek ni piano tu. Piano tu sebenarnya panjang. Okay. Lepas tu sustain ni adalah macam untuk stepper untuk kita punya piano. Ini adalah kita punya major key kita nak masuk ke tak nak masuk. Okay. So dekat sinilah dia punya setting yang di mana semua telah dikonvertkan ke dalam bentuk digital. Alright. Okay. Boleh? Semua boleh? Okay, alright, okay. Tadi ada pelajar yang bagi tahu dengan saya, dia kata dia punya bunyi a bit different sikit, okay. So kita tengok yang dekat sebelah kiri ni, dekat sebelah kiri ni ada instrumen dekat situ, okay. Dekat sini kita boleh select what kind of instrument yang you guys nak benda tu dimainkan, direconvertkan. So sekarang ni dekat current saya ada adalah piano. Saya boleh tukar kepada drum kit, saya boleh tukar kepada gitar, saya boleh tukar kepada percussion, saya boleh tukar kepada string, bass, voice dan sebagainya. There was a lot of things you guys boleh tukar. Okay. Katalah for example saya tukarkan kepada drum kits. Whenever saya tukar kepada drum kits, dia punya interface pun akan tukar kepada drum kit. Kenapa dia buat macam ni? Supaya dia nak orang yang baru first timer, yang tak pernah tahu pasal musical ni, dia akan tahu, oh macam ni rupanya bentuk drum kit. Okay? Yang tu yang dia nak bagi tahu. Yang kedua, kadang-kadang orang-orang lama yang dah biasa main physical instrument, tahu? Orang-orang lama lah yang sebelum ni tak pernah ada komputer dan sebagainya, okay? So dia pernah main physical instrument. So bila dia orang susun macam mana nanti, seorang lama tahu, okay, bunyi ni untuk apa, bunyi ni untuk apa, yang B ni untuk apa, yang ni untuk apa. So dia orang boleh tahu dengan lebih cepat untuk dia orang main. Macam B tu. Kalau tengok sekarang ni saya ambil drum kit dekat sini, dia punya tu saya boleh select lagi. Okay, drum kit. Lepas tu bawah tu saya boleh select what kind of drum kit, bunyi yang saya nak. Okay, classic rock ke, saya nak country ke, dia ada a lot of sound yang kita boleh adjust. Okay, so secara standard kita tahu yang B ni akan bunyi kotok-kotok-kotok. Okay, yang untuk kita nak start kita punya tu pump. Okay, manakala yang S tu adalah untuk step, untuk yang saya punya bass bawah tu. Okay, so dekat situlah kita akan combine dengan kita punya tu. Sorry sekejap saya tersilap. I. Okay. I, F je. Sekejap. So dia akan jadi a bit weird lah sebab kita bermain selalunya akan pakai apa, dua tangan, apa, kita ada kita punya kaki dan sebagainya. Instead of that, kita kena convert benda tu menjadi kita punya fingers. Okay, so benda tu awal-awal tu dia akan rasa pelik, tapi bila you guys tahu dia punya tu, dan you guys boleh follow along lah. Alright, okay. So apa yang saya nak you guys buat sekarang ni, saya bagi you masa dalam for example 15 minit. Okay, sekarang ni 9.45 sampai pukul 10. Saya nak you guys cuba discover kita punya instrumen-instrumen yang ada dekat dalam kita punya software ni. Okay, you guys boleh tengok on the first one daripada yang atas ni. Kita start dengan kita ada bass, lepas tu kita ada kita punya brass. Okay, lepas tu kita ada drum kit, lepas tu kita ada gitar dan sebagainya. Okay, and then cuba tengok apa efek yang you guys boleh dapat. Okay, so kata macam for example saya pilih gitar, dekat sini adalah acoustic gitar. Dia memang bagi piano lah, dia takkan bagi gitar lah, dia bagi piano. Tapi bila sound saya tekan ni, sama seperti kita punya gitar biasalah. Okay, dan bila saya kata for example ini acoustic gitar, katalah for example saya akan cuba ambil classic metal gitar kat sini, dia akan keluar yang classic metal gitar, yang gitar betul lah. Okay, you guys akan tahulah dia punya effects dia macam mana. Okay, dan juga instrumen-instrumen lain yang ada lah. Kalau macam for example, let's say for example saya ambil synth bass ni. Okay, dan bila saya tekan,
dan you guys boleh ambil. There was a lot of features yang dekat sini lah. Fancy bass house. Ini yang sim bass ni adalah selalunya kalau macam yang those clubbing ataupun deep bass punya sound. Selalu orang nak buat sound effect macam futuristic punya effect, dia akan guna apa, synth bass ni lah untuk menghasilkan punya effect bunyi-bunyi fire jet yang dekat outer space tu. Dekat sini lah dia orang akan cari dan dia orang akan start modify. You guys try. Okay. So saya bagi 15 minit. Okay. You guys try out benda tu. Nanti pukul 10 kita return balik. Boleh? Alright. Okay. Okay. Semua orang okay? Boleh? Ada problem tak? Ada siapa-siapa yang apa sound tak boleh keluar ke apa ke? Ada siapa-siapa yang ada isu tak? Keyboard tak nyala ke, apa benda tiba-tiba bunyi lain ke dan sebagainya. Semua okey boleh? Boleh. So any question? Ada soalan? Sekejap. Semua okey Right. Okay, boleh kita continue? Boleh Alright. Okay. So let's continue lagi sikit. Ini just early stage lah, so you guys tahulah. Okay. Kembali balik pada kita punya interface tadi. Okay, macam for example tadi yang kita pilih tu lah. Okay, kita ada drum kit, gitar dan sebagainya. Kalau macam for example drum kit, dia akan convert to drum kit. Kita boleh pilih what kind of drum kit yang kita nak. So jadi you guys kena tahulah. Okay, alright, okay. So untuk pengetahuan you guys, sebenarnya kalau macam for example saya ambil piano. Okay, piano ni ada grand piano, ada yang apa upright piano, vibrato piano, kita ada dark organ piano. Dark organ ni saya rasa yang ni church punya. Ni church punya lah. Okay. Kalau perasan kan ada kita punya key Z, X, Y, X ni. Okay. Apa you guys boleh buat? Kata macam you guys tak pernah tahu you guys boleh pergi dekat Google. You guys just type dia punya apa BandLab song ataupun key untuk song. So dia akan ada orang yang rajin ni, apa dia buat, dia siap compose. Kalau macam for example kita tengok yang basic song yang kita ada, iaitu lagu Happy Birthday, Twinkle Twinkle Little Star. Lepas tu yang lagu apa, apa lagu yang simple-simple. So dia orang dah buat key. So apa yang kita perlu buat, kita tekan ikut key yang telah dia orang, okey, kita tekan ikut key yang telah dia orang buat lah. So you guys automatically akan boleh compose lagu dia macam mana. Alright, okay. So kalau macam for example saya cuba macam semester lepas ada budak tu dia orang buat lagu apa Happy Birthday lah. Okay. Saya tengok ada tak? Okay. Sekejap saya cuba try dulu kita tengok DDED. Okay. Okay, ada dia punya key lah. You guys boleh tengok lah. Dekat internet tu ada dia punya compose key. Tapi you guys kena tengok lah which one is yang ni lah. Saya tunjuk sikit. Start present. Tab. Okay. Alright, okay. So you guys boleh nampak kat sini
kita punya music notes. Dia letak kat sini lah macam ni, D, D, E, D, D, E, G, F. Key dia maybe a bit different. Apa you guys boleh buat, you guys boleh try to readjust lah, tengok dia punya key yang you guys rasa yang you guys boleh add lah dalam tu. Macam for example this one lah. Okay, you guys boleh add on. Lepas tu try to tekan kat keyboard you, nanti dia akan keluar lah. Alright, okay. So you guys kena try carilah. Okay, dekat internet tu memang ada banyak. So you guys boleh try cari tengok, dan you guys boleh try to main dekat you guys punya keyboard yang ada dekat you guys punya PC nanti. Alright, okay. Alright, okay. Kembali pada sini kita punya ni lah. Alright, okay. So sekarang ni, okay, kita dah ada kita punya instrumen yang dekat bahagian ni sebenarnya. Okay, dah settle semua dah ada. Okay. So sekarang ni kita dah ada kita punya track yang atas ni, dia tulis instrumen. Okay. So yang dekat atas ni, saya nak tanya, you guys nampak saya punya mouse tak? Okay. Okay. Alright, okay. Kita kembali kat bahagian instrumen yang sebelah kiri atas ni. Tadi ini adalah kita punya jenis instrumen. Ini kita punya track ni, instrumen ni. Okay. Dekat instrumen ni kita boleh rename. Kalau kita nak rename what kind of instrument. Okay. So dekat sebelah yang ni, you guys akan nampak ada 3 dot tu. 3 dots tu. So once you guys klik kat sini, ini adalah preset-preset yang kita boleh adjust lah, yang kita boleh buat. Okay, katalah macam for example, kalau you guys ada a multiple track. Since sekarang ni kita ada satu track sahaja, maybe kita nampak okay, tak apa, tak payah kita nak do some adjustment. In case kalau macam for example you ada a multiple track. Multiple track maksudnya ada lebih daripada satu track, okay, kita risau, kita confuse, kita boleh marking dia dengan menukarkan color. Okay, so dekat sini dia setkan kepada color merah. Kita ada biru, ungu, dark blue sini. Lepas tu kita ada purple, green dengan yellow. So you guys boleh adjust lah. Okay, you guys nak tukar dia jadi color apa supaya kita boleh recognize. Dan dalam masa yang sama kita boleh rename jugalah track, what kind of track yang kita nak. Selalu kalau kat sini dia dah setkan kepada instrument dekat sini. Alright, okay. So kita dah ada kita punya first instrument, dan kita dah ada kita punya keyboard dekat bawah ni. Okay, ZS ini dan okay, so sekarang ni saya nak tukarkan kepada grand piano. Okay, dan saya naikkan dia punya oktav ni, tinggikan sikit. Alright, okay. So sekarang ni macam mana kita nak record? Kita dah tekan-tekan ni. Kalau kita nak record, macam mana kita nak buat Okay. So apa yang kita perlu buat adalah dekat atas sekali ni kita ada kita punya record buttons. Ini adalah yang the most common, kita tahulah. Sebab kebanyakan software dia akan ada interface yang almost similar. Cuma maybe dia punya placement of those button tu maybe ada setengah yang ada kat bawah, ada setengah yang berada dekat atas. Okay. So untuk kita nak mulakan kita punya record, okay, kita dah ada kita punya track, kita dah pilih kita punya instrument. Saya pilih grand piano. So apa saya buat, saya tekan record. Okay, nanti awak tunggu dulu jangan tekan record lagi Awak tengok macam mana saya buat Bila saya tekan record, okay, this number akan running, okay, dan dia akan jadi warna putih dekat sini. Okay, sekarang ni saya tak tekan apa-apa instrumen lagi, saya tak tekan apa-apa key lagi, saya biar je. So maksudnya sekarang ni dia tengah proses of recording. Dia nak record apa input yang kita masukkan. Okay, so bila saya stop, dia akan return back. Kenapa dia return back? Sebab apa? Software ni detect saya tak masukkan apa-apa input. So bila tak masukkan apa-apa input, automatically kata there was nothing has been recorded. So dia return back to kosong. Itu yang bagus tentang software apabila kita menggunakan digital punya input. Okay, so dia dah tahu. Okay, tak ada benda yang nak record, tak ada input. So kita tak payah nak buat satu musical notes kosong. Okay, kalau berbanding macam software-software lain, jika kita rekod dalam bentuk analog tu maksudnya kita rekod daripada mikrofon ke dan sebagainya, dia akan ada buzzing sound. Bila ada buzzing sound, automatically dia akan ada satu track dekat situ. So kita terpaksa potong lah benda tu. Tapi since saya tak masukkan apa-apa input, so dia tak buat apa-apa recording. Dia memang akan return back to zero. Okay, so kali kedua saya buat, kali ni saya akan masukkan instrumen lah. Okay, saya akan tekan pada saya punya keyboard tu. So saya tekan record. Dan saya tekan dekat sini Okay, dah tu saya tekan stop. Bila saya tekan stop, dia akan create this. Automatically dia akan jadi this kind of punya
track yang ada dot ni. Sir, semalam kita belajar hari tu yang ada wave. Kenapa yang ni dia ada dot lah, sir? Betul. Ingat tak hari Khamis tadi tu, saya rasa tunjuk awak introduction of kita punya sound. Bila kita ada sound, dia akan ada wave tu, sound wave kan? Tapi yang ni dia tak jadi sound wave. Yang ni dia jadi dot. Kenapa dia jadi dot? Sebab ini adalah instrumen yang kita masukkan secara digital. Kita menggunakan digital instrument. Okay, that's why dia tak ada sound wave tapi dia ada dot. Okay, so sekarang ni apa saya nak you guys buat? Cuba record something, tekan button record dan cuba tekan pada keyboard awak. Okay, once you guys dah habis tekan, cuba you tekan stop record. Tengok ada tak keluar yang macam saya ni? Cuba dulu. Semua orang kena cuba. Kalau tak cuba nanti the next step tu nanti kita tak tahu nak buat macam mana. Cuba dulu. Ada kan? Okay, alright. Okay, tak apa. Try dulu. Jadi Okay. So jadi, semua orang jadi? Alright, okay. So, bila kita dah jadi ni, okay jadi. So, untuk playback, kita just tekan balik button play ni. So, kita boleh dengar balik apa yang kita tekan tadi. Alright, okay. Automatically akan kita dengar lah exactly which area yang kita tekan, which key yang kita tekan. Automatically kita akan dengar balik lah. Alright, okay. Alright, so dekat sini kita boleh dengar balik apa benda yang kita dah record. Okay, so exactly dekat situ lah. Okay, so sebenarnya, okay, once kita dah record ni, sebenarnya kita boleh alter balik. Itu bagusnya apabila kita menggunakan input secara digital. Okay, kita boleh alter balik tanpa perlu kita re-record balik. Okay, katalah macam for example, sir, saya sebenarnya tersalah ni. Tersalah apa ni? Tersalah record ni. So, apa saya nak buat? Okay, in case lah kata for example, you tersalah record, you tak perlu delete track. Jangan delete track. Okay, track ni adalah just biar dia macam tu. Okay, apa yang kita perlu delete adalah kita delete kita punya notes yang kita dah buat. So, you guys klik kat sini sampai ada keluar the border white border tu. Okay, so kalau macam kita tak select, dia tak akan ada white border. So, once we select those particular section, dia akan become white border dan you just press delete. So, dia akan delete. Okay, once dia delete, make sure this playhead. Yang playhead ni lah, yang the white playhead ni, yang garisan white ni, you return back to the original set. Ataupun kalau malas tu, you just tekan je button atas ni. Okay, revert back, nanti dia akan return balik ke belakang. Okay, once dah return balik ke belakang, kita start balik record dan you guys keep start balik lah play you guys punya instrument. Okay, so habis, you dapat you guys punya own key dekat sini. Alright, okay, itu cara untuk kita delete. Okay, kita nak buang, kita delete, dan kita nak masukkan balik. Alright, okay. Okay, itu cara dia. Okay, katalah for example, sir, saya ni dah buat panjang ni, sir. Saya dah type, tiba dekat hujung ni macam ada something wrong. Takkan saya nak re-record balik, kan? Selalunya kalau macam kita yang bukan daripada bidang muzik ataupun bukan selalu compose kita punya sound, okay, dia akan menjadi masalah sebab apa? Setiap kali kita play tu dia tak akan jadi sama. Betul. Setiap kali kita play tu dia tak akan jadi sama. Dia mesti akan jadi lari je. Jadi kata, sir, kalau depan ni dah cantik, sir. Yang dekat bahagian depan ni semua dah cantik. Yang belakang ni je saya nak kena alter. Takkan saya nak record balik kan? Yes. Itu memang agak susah untuk kita lah. So, apa yang kita boleh buat? Kita boleh adjust kita punya key ni, okay, dengan double click dekat yang kita punya ni. Cuba you double click dekat you guys punya yang ni. Yang kita punya, kita dah buat tu. Nanti dekat bawah ni dia akan bagi yang version yang besar sikit.
Ada tak? Ada. Okay. So sekarang ni kalau awak tengok dekat bawah ni dia adalah a bigger version ataupun a bigger view yang dekat kat atas ni lah. Okay. Dekat sebelah sini, sebelah kanan ni ada button apa magnifying glass ni. You guys boleh kecilkan. Kalau you guys nampak dia kecil, so macam for example saya kecilkan, so saya dapat the whole set lah, the whole set. So dekat setiap satu ni, ini adalah key-key yang telah kita tekan tadi. Okay, kata in case lah, in case kata, sir, saya nak alter yang belakang ni, sir. Belakang ni macam pelik sikit. So, setiap satu key yang kita dah input tu, kita boleh alter secara manual. So, macam mana nak alter secara manual? Katalah, for example, key saya yang belakang ni, yang hijau yang belakang ni sekali ni, saya nak alterkan dia, saya kata, macam pelik lah. So, jadi saya tarik yang ni, saya boleh drag dia dekat tempat lain. Saya boleh ubah dekat mana saya nak ubah. Secara manually. Dia takkan menjadi masalah. Okay? Kalau saya tersilap ke, for example, saya boleh tukar dekat sini. Saya boleh jadikan dia sama. Bagi dia ngam-ngam ke macam mana, saya boleh adjust. Setiap satu key ni, kita boleh manually adjust. Okay. Itu sebenarnya bagus dah apabila kita ada digital input. Kita boleh adjust one by one. Okay, tapi dia akan memakan masa lah. You nak kena adjust one by one kan, key by key kan. Instead of kita just terus type, kita main menggunakan kita punya finger dekat atas kita punya keyboard. Alright, okay. So every single key note sini kita boleh adjust one by one. Alright, okay. So itu bagusnya lah. So kalau macam for example saya nak alter yang dekat tengah-tengah ni pun saya boleh alter. Nak bagi sama dengan key yang atas ni, ini pun saya boleh alter. Sorry, saya boleh alter bagi key dengan atas ni. Okay. So whenever saya playback balik, okay. So saya boleh dapat a perfect lah punya keynotes bila saya dah alter saya punya yang ni. Alright. Okay. Cuba try dulu, cuba try. Double click yang ni, double click yang you guys punya yang kita dah type tu. Lepas tu dia akan keluar a biggest punya version. So you guys boleh alter lah. Maksudnya kita boleh adjust manually every single key yang kita inputkan dalam kita punya recording tadi. Kita boleh adjust. Boleh? Semua boleh? Boleh. Alhamdulillah. Tak ada isu, saya rasa semua okey. Sebab ini adalah on the earlier stage lah. So untuk you guys tahu. Alright. Okay, boleh? Boleh kita continue? Last step. Sebelum kita habis kelas Okay. Last step. Alright, okay. So kita dah ada satu kita punya track yang telah kita instrumentkan. Maksudnya kita dah ada instrument. Okay, so macam mana kita nak add another track? Okay, so kita boleh add another track dengan by pressing this add track. Dekat left hand side you, dekat atas tu kita ada add track. So apa you guys boleh buat, tekan add track ni. So dia akan return back to the previous yang awal-awal tadi, yang bila kita punya awal-awal tu. Okay. So sama juga step dia, ambil the first one ni, instrument tu, klik pada instrument tu, nanti dia automatically akan create a second track. Okay, dia akan create the second track dekat bawah yang kita punya ni lah. Okay. So track yang pertama, track yang kedua. So kalau perasan tak, track pertama ni sebabkan dia warna merah, tadi kita select warna merah, so jadi warna merah lah. So macam saya bagi tahu, you guys boleh pergi kat 3 dot ni, you guys boleh choose whatever color that you want. Okay, macam for example, if I say I change to into yellow, so it become yellow. The second one ni, dia dah remain as a blue color. Okay, so kita boleh itulah. So dalam masa yang sama, saya boleh rename the file name. Okay, kata macam for example, the first instrument, since I'm using piano, so I change that to piano. Piano, alright, okay. Done. So jadi saya tahu yang the first one is piano. Alright. Okay. The second one ni belum ada apa-apa. I tak buat apa-apa lagi. Alright. Okay. So bila dah jadi macam ni, okay, kita boleh select another instrument. Okay. Kalau tiba-tiba bawah, sir, saya punya bawah ni hilang, sir. Tak ada macam tadi. Okay, jangan risau. Pergi dekat bawah sebelah kiri. Nanti you guys akan nampak ada 3 tabs tu. Instrument, effects dan juga MIDI editor. Tekan pada instrument. Dia akan pop up balik. Macam tadilah. Dia akan keluarkan balik kita punya key tu.
Alright, okay. So maybe this time instead of choosing piano, I'm gonna choose maybe for example, okay, simpad. Okay, simpad ni saya maybe ambil a bit. Okay, tengok apa effect dia. Ni those effects lah. Yang memang alright, okay. Kita ambil ni kat ni. Okay. Alright, okay. So yang the second one saya ambil simpad. Okay. So apa yang saya buat? Saya nak buat recording untuk saya punya yang bawah ni lah, second instrument ni. So saya tekan balik yang ni return to beginning. Okay. So saya tekan balik return to beginning. So dia akan set kat sini. Okay. So bila saya tekan record ni nanti, okay, automatically nanti saya punya ni akan dengar yang saya punya piano ni. Okay. Ada setengah orang, dia nak combine, dia akan dengar yang music yang atas tu. Okay. So untuk tak nak bagi dengar, kita boleh off kan dia punya sound yang dekat atas tu. Macam mana untuk off kan adalah yang dekat sini. Awak nampak tak dekat setiap track tu dia ada M dan juga S. M dan juga S. M tu kalau tengok stands for mute, S stands for solo. Okay, so apa beza mute dengan solo? Kalau mute maksudnya kita mute this particular track sahaja. Track-track lain akan berbunyi. Solo pula bermaksud kalau kita nak dengar that particular track sahaja. Kita tak nak dengar track-track yang lain. Katalah for example, sekarang ni maybe awak tak nampak sebab kita ada 2 track saja. Katalah for example, in case later on kita ada sampai 6 track. So takkan awak nak tekan mute setiap satu betul nak dengarkan satu track. So jadi awak boleh tekan solo. Bila awak tekan solo, bila kita play, hanya yang solo tu je kita dengar. Alright, okay? So jadi macam for example now saya tak nak yang sound piano ni berbunyi ketika saya tengah buat recording. Jadi saya tekan mute. Saya tekan mute kat sini. So sekarang ni saya select pada saya punya second track ni. Saya return to beginning dan saya mula tekan record. Dan saya start main saya punya key lah. Okay. So dah dapat tu. Jadilah saya punya notes ni. Okay. Dan bila saya playback balik, saya masih lagi tak dengar bunyi sound piano selagi saya mute. Melainkan bila saya tekan off mute ni, barulah piano saya akan combine sekali dengan saya punya second track. Okay. Cuba try record. Ambil satu instrumen, record untuk second track. Okay, boleh? Semua boleh? Boleh. Tekan keyboard tu berhati-hati ya, jangan sampai tercabut semua key tu. Jadi sekarang ni saya memang saya tak nampak awak tekan apa, tapi sebab saya dah lama mengajar dan every time bila saya bagi budak try, dia tekan sekuat hati. Selagi tak tercabut dia punya key tu, selagi tu dia tekan kan. Kata sabar lain, dia punya ni. Okey.
Selalunya macam tu lah, dia new experience, benda-benda baru kan. Macam ni. So no need to be worried. Okay. Okay, anyone? Did you guys have any questions? Don't understand or miss some places? Okay, ada tak? Any question guys? Ada soalan? Semua okay? Semua okay? Alright, okay. Ini okay. Jangan okay kot. Kalau ada masalah boleh beritahu saya. Kita cuba settle down. Sekarang ni tengah ada kan. Kalau tak faham ke, insya-Allah saya boleh explain sikit lebih sikit. Hopefully that semua okay lah. Alright, okay, because these are very on the first start, okay. Selalunya macam ni, nanti kita akan go deep down lagi detail lah. Okay, secara basic you guys kena tahulah macam mana benda ni berfungsi dan macam mana kita nak input kita punya sound ni dalam bentuk digital. Alright, okay. Okay, semua okay? Boleh? Alright, okay. So, settle kita punya semua ni nanti. Ini just introduction. So, jadi apa yang saya dah bagi tahu you guys adalah macam mana kita nak start kita punya tadi. Kita create, remember that kita ada the red button, kita create, nanti dia akan come out dengan yang ni. Lepas tu kita start dengan kita punya piano. Yang ada kita punya piano tu, kita boleh select kita punya instrument dekat belah bawah ni. Alright, okay. And then kita boleh change the color. And then kita boleh rename kita punya track juga. Dan kita boleh add track dekat sebelah sini. Dalam masa sama yang kita boleh ada both lah dan juga this button, this mute dan juga solo button ni. Okay, in which kita boleh toggle kedua-duanya juga. Alright, okay. So settle ni, okay, kita akan continue untuk kita punya next classes. Macam mana kita nak potong, kita nak edit, kita nak alter dan kita nak move kita punya setiap instrumen yang kita dah buat tadi. Okay, dan tidak lupa juga tadi saya dah ajar macam mana kita boleh modify every single each input yang kita dah masuk tadi secara manual lah. So in case kalau macam for example you dah create a very good sound dekat this area, di particular area, then suddenly there was a few things that I think you need to change a bit to make sure the sound is very good. So you guys boleh tukar dia secara manual lah just by clicking and then drag it. So dia akan tukar. Alright, okay. So I think that's it for our class today. Okay, so apa yang kita nak buat next step itu baru untuk yang kita tu Okay, next step apa kita nak buat, saya nak you guys pergi kat sebelah kanan atas tu, you guys akan nampak ada dua button. Alright, there was a save button and then there was a publish button. Since that we are not yet to publish kita punya song, kita tak complete lagi. So apa saya nak you guys buat, tekan je button save tu. Alright, okay. Tekan je button save. Function dia adalah supaya dia boleh save dalam you guys punya account. Okay. Save dalam you guys punya account. Later on nanti kita boleh buka balik kita punya file. Alright, okay. So make sure you guys save tekan save button yang dekat sebelah kanan atas tu. Sebelah kanan atas ada satu button, the save. Okay, tekan save dekat situ. Semua dah tekan save? Okay. Dah tekan save. Sekarang ni pergi return balik dekat button hujung sebelah kiri. You guys akan nampak ada button exit. Ada tak button exit dekat sebelah kiri dia? Okay. Tekan button exit tu. Okay. Tekan button exit, dia akan terus return to you guys punya account. Dekat you guys punya account, dia akan terus bagi yang you guys punya first lah tadilah yang kita buat tu, iaitu tutorial 1 yang kita buat tu. Kalau macam for example sekarang ni dia tengah in progress untuk save, dia may take longer, based depends on kita punya internet connection. Okay, kalau siapa ada internet connection laju, dia akan save dengan lebih cepat. Siapa ada internet slow, dia maybe akan take times. Okay, so kalau macam for example, in case the next time once you guys reopen ataupun you re-login balik, you guys nak cari you guys punya file, just pergi dekat yang library ni. Jangan pergi dekat feed tau. Pergi dekat library. You klik dekat library, you guys akan jumpa yang ni. Tekan pada library, you guys akan nampak. Mesti you guys dah ada dekat sini tutorial 1. Dekat library you guys. Ada tak? Ada kan? Okay. Okay, memang ada So jadi untuk buka balik, you guys double click je dekat you guys punya tutorial 1 tu. Nanti dia akan keluar yang interface macam ni. Lepas tu dekat bawah ni ada satu button dia tulis Open in Mix Editor. So you tekan Open in Mix Editor, dia akan return balik pada kita punya yang kita punya last lah kita buat tadi tu. Dekat sini kita boleh continue sambung balik apa yang kita dah set up. Alright, okay. So the same process, every time you guys dah tukar tu, make sure you guys tekan save dulu. Sebab yang ni saya rasa untuk software yang ni online ni tak ada auto save.
You guys kena tekan save lah in case anything happen. And then once you guys dah finish, you guys boleh pergi kat sebelah kiri hujung, dia exit button. So you guys dah keluar, settle. Dan you guys boleh tutup lah. Dah settle ni, you guys boleh tutup you guys punya browser. Alright. Okay. So, ada soalan? Tak ada Alright. So, I rasa itu cukup saja untuk kita punya introduction of kita punya BandLab. Okay. So, if like say tak ada orang yang ada masalah, saya rasa minggu depan kita boleh move forward a bit faster lah berbanding dengan yang selalu yang saya letak tu standard. Okay. Kita akan create much more sound next week dan kita akan tengok macam mana kita nak recompose dan edit lah kita punya sound tu nanti later on. Alright. Okay. Boleh? Boleh guys? Alright. Okay. Okay, since that tu, sebelum kita habis kita punya ni,